Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, hari ini kes pembicaraan yang melibatkan kami, saya Datuk Mutalif dan dua orang sahabat kita. Sahabat kita daripada Lembah Pantai. Kes kami telah ditetapkan untuk bicara pada 25 dan 26 November. Untuk makluman mereka yang tidak mengetahui tentang kes ni, apa yang berlaku ialah ada satu insiden di mana Dato' Sri Najib menyampaikan ucapan di restoran Amjal di luar Universiti Melaya, dan ketika beliau berucap, ada lebih kurang 5-6 orang pelajar-pelajar yang dilatih oleh DAP yang telah mengadakan provokasi. Dia telah mengadakan provokasi dan mengeluarkan perkataan-perkataan yang menghina bekas Perdana Menteri kita Dato' Sri Najib Tun Razak. Dan kami telah pergi ketika itu, ada lukisan karikatur. Dan mereka membawa karikatur yang berupa wajah Dato' Sri Najib tetapi telah dibadutkan. Dan karikatur ini, untuk makluman tuan-tuan, telah pun diputuskan oleh Mahkamah Tinggi Ipoh sebagai menghina, sebagai menyakitkan hati. Dan Fahmi Rizal, orang yang melukis dan memamerkan karikatur itu, sudah pun dijatuhkan hukuman RM30,000 denda dan sebulan penjara di Mahkamah Ipoh. Cuma dia merayu, itu pun masih didenda sebanyak RM10,000 dikecualikan daripada penjara. Tetapi mahkamah masih mengatakan bahawa karikatur itu bersifat menyakitkan hati dan juga tidak sepatutnya dipamerkan. Jadi apa yang kami lakukan ialah kami menghentikan provokasi pelajar-pelajar DAP tersebut. Tapi malangnya, apa yang berlaku, kami telah didakwa kononnya telah mencederakan pelajar ini. Sedangkan apa yang realiti yang sebenar ialah pelajar ini melakukan provokasi sehingga orang ramai yang lalu lalang di situ sakit hati. Ada yang turun helmet, yang turun bawa helmet nak pukul budak ni. So kita pergi sana, kita ambil karikatur ni, kita ambil poster ni dan saya koyakkan. Kerana benda ni memang salah dari segi undang-undang, sudah diputuskan oleh mahkamah. Dan kita elak daripada budak ni terus melakukan provokasi di situ untuk mengelakkan daripada perkara-perkara yang tidak diingini, dipukul oleh orang ramai macam yang budak yang pegang helmet tu berlaku. Jadi ini menyebabkan kami telah didakwa. Sedangkan pelajar-pelajar DAP ni di zaman Pakatan Harapan, ketika tu Peguam Negara Tommy Thomas, pelajar yang buat ni, mereka tidak pun meminta ataupun tidak pun memberikan notis kepada pihak polis di bawah Akta Pimpunan Aman yang sepatutnya dilakukan. Sepatutnya 10 hari sebelum dia nak buat perhimpunan tu, dia kena buat, kena bagi notis. Dia tak bagi. Tetapi AG ketika itu tidak langsung mengambil sebarang tindakan. Tidak ada mengambil sebarang tindakan. Dalam masa yang sama juga, kita lihat pada ketika itu juga AG juga tidak melakukan pendakwaan ke atas pelajar-pelajar ini, sedangkan mereka menuduh Dato' Sri Najib pencuri, perompak, penyamun, dan mengeluarkan kata-kata yang betul-betul menghina bekas Perdana Menteri kita. Jadi saya merayu, sempena kita dah dapat Peguam Negara yang baru ni, sewajarnya lah kes-kes yang bersifat malicious prosecution dan juga yang bersifat selective prosecution sewajarnya dikaji semula. Dan peguam kita saudari Imran dan juga peguam saya saudara Logan akan menghantar representasi. Mungkin ada Imran nak cakap sikit. Melihat kepada perkembangan terbaru berkenaan dengan kes ni, kami bagi pihak peguam yang mewakili ke empat-empat tertuduh di dalam kes ini berpandangan bahawa satu, representasi perlu dihantar semula untuk membentangkan ataupun memberikan fakta-fakta dan juga perkembangan baru kepada pihak pendakwaan untuk dinilai dan juga dikaji semula. Dan dalam suasana sekarang ini adalah sangat penting bagi memastikan hak dan juga keadilan pihak-pihak yang dituduh
dijamin oleh undang-undang. Okey. Sama apa yang kata. Terima kasih Datuk Rahman. Seperti semua sedia maklum apa yang telah diterangkan oleh Datuk Rahman, betul. Niat kami adalah untuk membantu, untuk menjaga rakyat, bukannya nak buat kecoh. Itu DAP yang bijak dalam hal tu. Maka hari ini telah terbukti kes kami pun sampai hari ini asyik postpone dan Allah tu maha kaya. Maka hari ini kerajaan di bawah Perikatan Nasional, kami yakin dan percaya AG baru dapat selesaikan masalah ini dengan segera. Especially it is more of a political and politicized rather than the substance of the case. Itu saja yang saya cakap. Terima kasih. Okay, itu je. Kita ucapkan jutaan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua yang hadir bagi sokongan pada hari ini.